Guys, hari ini kita nak review kita mainan kita. Okey? Pertama, aku nak tengok mana dulu. Syaibie, tak pilih eh. Ni. Sorry. Ni. Ni dulu. Ni. Ya. Kita tengok apa dia boleh buat. Buka bonet. Okey. Tu buka pintu lah. Sebenarnya bonet depan ni boleh buka ni. Tapi tak boleh. So, Rafiq ada tengok kat Shopee. Boleh-boleh-boleh kat Shopee. Fio. Cari nama dia Fio. Memang Fio. Bukan Fuyo eh. Okay, lepas tu next kita tengok kereta ni pula. Ini tak boleh buka bonet. Kita tengok dalam. Tu tak boleh. Cuma dia boleh buka ni. Ni. Dengan jap. Haa, dia buka bonet. Ni bonet dah. Tak berapa cerah lah guys. Kau buat nampak je lah. Okay, button next. Lepas tu kita tengok ni. Okay. Dengan kita ni lah. Kita ni. Sorry, lupa ya. Ini kita ni. Semua dah berhabuk dah. Lama tak nak main ni. Cerah sikit. Dia buka bonet. Sama lah macam tadi. Cuma dia ada empat pintu. Lepas tu. Ni pun sama empat pintu. Ini pun susah. Nak buka bonet. Ini okey lah. Dia boleh buka bonet lagi. Sebab dia ada. Okey. Kita je lah guys.